Saya merbah di pohon cemara Assalamualaikum mulanya kata saya sembah pembuka bicara Check. Ha ha Assalamualaikum. Nama saya Nur Hidayah Hazira binti Azri dari kelas Bahasa Melayu 2. Hari ini saya akan membentangkan konsep sistem ejaan yang merupakan tugasan pentaksiran berterusan. Yang dihormati Cik Siti Dahlia binti Abdullah yang merupakan pensyarah bagi kursus asas tatabahasa dan Puan Syuhada binti Mat Sarik yang merupakan pensyarah bagi kemahiran bahasa Melayu. Jadi, mari kita mulakan perbincangan kita tentang konsep sistem ejaan dalam video ini. ujung dahan berkicau riang menyambut mentari marilah kita dengan kesungguhan memertabatkan bahasa warisan sendiri sistem ejaan menekankan bahawa setiap bahasa perlu mempunyai penulisan yang tetap dan seragam serta tepat agar komunikasi bertulis dapat mudah difahami oleh setiap penutur bahasa. Kesalahan bahasa yang pertama saya jumpa ialah tukang ni. Sepatutnya, zin di sini perlu dieja dengan z I N K Untuk bahasa Melayu zing di sini merupakan bahasa Inggeris jadi tukang merupakan bahasa Melayu zing yang di di situ merupakan bahasa Inggeris kita tidak boleh menggunakan Uh, bahasa Melayu dengan Bahasa Inggeris dalam satu uh, tata bahasa Kerana ia merupakan kesalahan bahasa Jadi kita perlu menggunakan Z dalam ejaan Bahasa Melayu Baiklah, kesalahan bahasa yang kedua ialah Membaik pulih Pembayar pulih di sini merupakan kesalahan bahasa kerana kita perlu menjarakkan membaik pulih seperti ini. Membaik pulih. Kita tidak boleh merapatkannya sebab itu merupakan kesalahan tata bahasa dalam bahasa Melayu. keluar pagar Ambil salah Tolong jolokkan Kalau anda mahu belajar Mari saya tolong tunjukkan Hmm, Daya Saya rasa saya teringin lah, nak minum kopi Kopi? Oh, hmm. minum kopi? Ah, ah, kopi? Kenapa? Saya salah cakap ke? Nasi kopi adanya k o f s i Minum kopi? Hmm, awak mencampur adukkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu Salah, eh, sila pula tu Mari saya tunjuk Ha! macam itulah kesalahan dalam konsep sistem ejaan. Dalam papan tanda ini, saya rasa ada dua kesalahan iaitu kesalahan sistem ejaan dan kesalahan bahasa. Kesalahan yang pertama iaitu kesalahan bahasa. Dalam papan tanda itu, dia ada mengatakan bahawa kaki kopi. Jadi, saya rasa itu telah mencampur adukkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Jadi, kita tidak boleh mencampur adukkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu kerana itu telah menjadi bahasa rojak dalam bahasa Melayu. Itu adalah salah dalam sisi undang-undang bahasa Melayu. Rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey. Ming. Ha! Jom kita tengok kesalahan bahasa yang seterusnya. Eh, daya, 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 daya. Apa? Cantik dia berjawab. Eh, terima kasih. Oh, bawa, bawa kelas ni. Confirm sleep. Eh, Nisha. Huh? Confirm sleep? Kenapa? Salah ke? Kan? Eh, mestilah salah. Boleh awak terangkan? Boleh. Kongkong sendiri tadi merupakan bahasa slang atau bahasa yang tidak rasmi yang sering dituturkan oleh generasi muda pada masa kini. Generasi muda sering menuturkan perkataan tersebut kerana mereka ingin mengikuti peredaran zaman. Jadi, bahasa Melayu yang lebih tepat untuk menggantikan kongkong ini dalam perbualan seharian ialah sudah tentu lebih bergaya. Seperti dalam kesalahan. Kesalahan ini merupakan kesalahan bahasa. Jadi kita perlu memunkalnya dengan sudah tentu lebih menarik atau sudah tentu lebih bergaya. Ha, mari mari saya tunjukkan kesalahan bahasa yang lain. Inilah kesalahan bahasa yang lain Dalam kesalahan ini merupakan kesalahan kegramatisan bahasa Inilah kopi pekat tak manis sangat hmm, Ini tidak merupakan kegramatisan bahasa Melayu yang betul Dalam bahasa Melayu yang betul Kita boleh menulisnya dengan Inilah tapi pekat okay, tidak terlalu manis Seperti ini Anda faham? Jadi, kegramatisan bahasa amat penting bagi kita kerana kita akan menggunakan kegramatisan bahasa kita yang sangat baik dalam penulisan akademik dan penulisan karangan serta dalam komunikasi seharian kita. Dengan kegramatisan kita yang sangat bagus, dapat menambah kita punya uh, ilmu dalam bahasa Melayu. Kita juga akan mendapat bahasa yang tinggi dalam penulisan penulisan bahasa dan penulisan karangan kita. Ha, jadi ingat apa yang saya betulkan tadi, ingat syakitkan, ingat kegambar sisa bahasa. -bahasa. <tik> kita dah jumpa kesalahan bahasa yang seterusnya. Ha, kesalahan bahasa yang seterusnya ialah topa di sini. Topa adalah perkataan yang sering digunakan oleh masyarakat kita pada hari ini kiranya doa merupakan perkataan yang sentiasa diperbuatkan atau disebut-sebut oleh masyarakat meskipun kita akan cakap eh tak boleh doa lah eh doa ada tak ha itu dah salah tau antaranya kita telah mencampur adukkan bahasa Inggeris dan bahasa Melayu dalam satu ayat. Ha, jadi kita perlu menggantikan perkataan tempat dengan tambah nilai. Ha, jadi ingat tau Bila kita nak cakap Eh nak tambah top lah Eh nak beli top lah Kita kena menukarnya dengan Eh nak tambah nilai lah. Ha. Kesalahan bahasa yang seterusnya seperti biasalah, kesalahan bahasa yang mencampur adukkan bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Jadi yang saya temui di sekitar saya ialah Ha, boleh nampak kan kesalahan yang biasa masyarakat lakukan. Seperti dalam papan tanda tadi, dia ada mengatakan kupon insta, Kupon ialah bahasa Melayu. Manakala insta pula bahasa Inggeris. Jadi kita ini tidak boleh mencampur adukkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Kerana dia merupakan kesalahan tata bahasa. Jadi kita boleh menukarnya dengan kupon masih tersenyum. Anda faham? Ha, jadi kesalahan bahasa yang seterusnya yang sering pelajar lakukan dalam nota mereka iaitu Nampak tak kat situ? Dalam papan tanda tu dia tulis saudagar saudagar dengan tanda dua kecil di atas. Kita tidak boleh menulis kata ganda dengan dua kecil di atas kerana ia merupakan kesalahan bahasa. Kita perlu menulis kata ganda dengan meletakkan tanda sepang di tengah seperti ini. Saudagar Sadagar. Jadi, jangan dia tulis dua tanda kecil ke atas kerana saya tahu pelajar-pelajar sering melakukan dalam nota dengan mereka ingin cepat menulis nota. Tetapi, saya takut akan terbiasa menggunakan tanda tersebut dalam perperiksaan mereka. Jadi, ingat bila kata ganda, kita kena meletakkan tanda sepang di tengah. Bukan simbol dua kecil di atas ataupun I Roman Dua Anda faham? Dah? Eh? Ha, jom, jom, jom Belum habis lagi Kita teruskan lagi dengan kesalahan bahasa yang seterusnya Cing. Ha, nampak tak? Kesalahan bahasa dalam papan tanda tadi. Papan tanda tadi menyingkatkan perkataan dan lain-lain menjadi dll. l l kita tidak boleh menggunakan singkatan dalam penulisan kita kerana itu merupakan kesalahan bahasa dalam konsep sistem ejaan. Jadi, kita perlu menggunakan uh, perkataan yang penuh dalam penulisan kita kerana dengan singkatan inilah kita tidak boleh berkomunikasi secara berkesan dengan rakan-rakan maupun dengan pensyarah kita kerana boleh menimbulkan kesalahan uh, kesalahfahaman dalam pertuturan kita. Jadi ingat kalau kita uh, um, kawan kita Ataupun kita nak borak dengan kawan kita Jangan guna bahasa-bahasa singkatan tau Daya, daya, hmm. Apa aku? Harga emas bahasa yang kena ini Kira hmm. kau? Hmm. Berapa tu? Satu gram, dia rata sendiri Dia Saya nak cerai ulang semua emas-emas nama saya. Kenapa? Hmm, saya nak lebih untung. Oh, eh, tapi awak cakap apa ni? Trade in? Ha, jadi seperti ini. Harga trade in tertinggi. Adakah betul atau salah? Sudah tentulah salah Kerana harga trading tertinggi Trading iaitu bahasa Inggeris Telah dicampur-adukkan dengan bahasa Melayu Hmm... Saya rasa uh, pada zaman sekarang ini Masyarakat kita sering mencampur-adukkan Bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris Menjadi bahasa rojak Kita tidak boleh buat sedemikian Kerana... Martabat Bahasa Melayu akan guntung. Jadi, yang sebetulnya kita kena tukar cek ni kepada tukar beli atau tukar ganti. Jadi, harga cek ini tidak boleh menjadi harga tukar beli atau harga tukar ganti. Hmm. Saya ada masalah ni. Cuba tengok papan tanda ini. Hmm... Nampak tak apa yang salah? Saya... Macam... Pening Sebab dalam... Uh, papan tanda itu Dia mengatakan Agensi... Dihubungi Sepatutnya... Itu adalah merupakan kesalahan bahasa lah kan? Sebab... Saya rasa... Ia perlu ditukar dengan... Agensi... Yang perlu... Dihubungi bukan agensi ni kerana itu tidak merupakan kegramatisan bahasa yang betul. Jadi kita tidak boleh uh, menyengkat atau uh, uh, ayat untuk uh, menulisnya kerana uh, saya risau para pembaca tidak dapat memahami konteks yang ini disampaikan dengan betul. Jadi Uh, kita kena analisis apa kesalahan bahasa supaya kita dapat uh, membetulkan kedahmatisan bahasa yang benar. Ala elah. lagu Nogori Eh, bukan eh. oh, wow. Itu lagu Kelate Hmm, apa eh lagu Nogori? Oh, aku tahu macam mana lagu Nogori Macam ni kan Kojo lobak Kojo lobu padi Tiga tangkai Ayat Haa Nampak tak Kesalahan bahasa Apa yang ada dalam Perbualan antara Saya dan kawan saya tadi Haa Apa Nogori Betul tu kesalahan bahasa ini telah dipengaruhi oleh bahasa slang yang telah dibawa oleh pelbagai negeri dan pelbagai negara. Jadi, dalam konteks ini iaitu nogori yang telah dipengaruhi oleh bahasa slang oleh orang negeri sembilan. Jadi, cuba tengok balik. Dalam apa pantang dia ni Apa yang salah? Ha, tengok ni Ting. Ha, nampak tak kat situ? Dia tulis nogori kan? Ha, telah dipengaruhi lah tu Mesti yang tulis tu orang nogori sembilan Betul tak? Ha, jadi yang sebetulnya Kita kena tulis nogori kepada negeri. Ha, jangan tahu tulis nogori nogori. Saya tahu memang kebiasaannya orang-orang yang mempunyai bahasa slang ataupun dialek uh, telah terbiasa untuk berbual dengan dialek dan slang mereka tetapi kita tidak boleh memasukinya dalam uh, bahasa Melayu kerana bahasa Melayu ini merupakan bahasa yang rasmi. Jadi kita perlu terbiasakan dengan uh, menukarkan bahasa Dialek dan slang dalam uh, ayat supaya ayat kita akan menjadi lebih gramatik. Ha, macam lagu yang saya nyanyikan tadi, lagu Ala ewa ewa bule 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 tu apa? Ha bule tu bulan. Tapi dia telah dipengaruhi oleh dialek kelas lah Ha jadi macam orang negori masuk lemak cili padi lah. Ha jadi tak boleh tau jangan uh, masuk dalam uh, dalam bahasa Melayu kerana bahasa Melayu merupakan bahasa yang rasmi kita kena memartabatkan bahasa Melayu kita boleh bercakap dialek ataupun slang tetapi dalam perbualan dengan rakan-rakan kita je tau guna Kesalahan yang seterusnya ialah tak terikat waktu kerja. Hmm, alangkah baiknya kalau kita mendukakan perkataan tak itu kepada tidak kerana itu mempunyai ayat yang lebih dramatis daripada ayat tak kita haruslah sentiasa menggantikan perkataan tak itu kepada tidak supaya kegramatisan ayat kita lebih menarik dan lebih baik. Selain itu, kesalahan yang kedua yang dapat dijumpai dalam poster tersebut ialah simbol Simbol ni ramai orang tahu Orang akan menggunakannya untuk menulis dan Tetapi secara singkatan Jadi simbol itu tidak boleh digunakan dalam kata bahasa-bahasa Melayu Kita perlu menukarkan simbol itu kepada dan D-A-N Baiklah kesalahan yang terakhir ialah ha! pendingin hawa. Pendingin hawa ni apa? Pendingin hawa ini alat yang untuk menunjukkan keadaan ataupun suasana uh, seperti dalam rumah ataupun dalam bilik. Uh, pending, pendingin hawa betul ke? Ha, yang betulnya ialah penghawa dingin. Bukan pendingin hawa bahasa indah jangan disalah Gunalah ejaan mengikut aturan Jika kata bahasa sering terbiar salah Rosak makna hilanglah kesempurnaan Secara keseluruhannya, konsep sistem ejaan ini memainkan peranan yang penting dalam penggunaan bahasa yang seragam bagi memudahkan penutur menggunakannya. Melalui konsep ejaan yang tersusun dan teratur dapat mengekalkan keaslian bahasa Melayu dalam era modernisasi ini. Selain itu, konsep sistem ejaan yang teratur juga dapat memudahkan pengguna untuk menggunakannya dalam pembelajaran, penulisan dan komunikasi harian mereka. Oleh itu, amat dalam konsep sistem ejaan ini amatlah penting bagi mengekalkan kelestarian dan kemantapan bahasa Melayu dalam semua bidang kehidupan. Burung Nuri terbang tinggi hingga sebentar di jahat senang sampai di sini ucapan diberi moga berjumpa di lain masa